warahmatullahi taala wabarakatuh. Pada pagi ini saya ingin berbincang bersama dengan rakan-rakan mengenai syariah dan cara mana syariah itu dapat kita integrasikan dengan proses pengurusan kita. Jadi perlu kita faham syariah dari segi overview, jadi intisari syariah itu. Kalau boleh saya gambarkan bersama apa itu syariah dan juga sebab syariah diwujudkan dan sumber syariah. Syariah itu merupakan satu arahan Allah Subhanahu wa taala meliputi semua aktiviti-aktiviti manusia di muka bumi ini, ya. Jadinya dalam bahasa Inggeris is commandments of Allah Subhanahu wa taala relating all activities in this world, ya. Jadi semua aktiviti manusia di dunia ini seperti mana yang diarahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi sumber utama syariah ialah Al-Quran dan keduanya sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi dan jika sekiranya di dalam Al-Quran dan sunnah tidak dapat kita rujuk, tidak ada, maka ianya bergantung kepada ijtima' ulama ataupun keputusan ulama, iaitu seperti mana di negara kita Malaysia mengikut fatwa-fatwa yang telah ditetapkan oleh majlis fatwa, ya. Jadi syariah itu seperti mana yang saya katakan meliputi segala aktiviti kehidupan manusia. Jadi kita lihat apakah aktiviti kehidupan manusia. Aktiviti kehidupan manusia meliputi 3 perkara penting. Pertamanya akidah. Jadi akidah maksudnya seperti mana yang digariskan 6 rukun iman, iaitu kita perlu percaya kepada Allah Subhanahu wa taala, adanya Allah. Keduanya mempunyai para malaikat, adanya para malaikat. Ketiganya mempercayai segala kitab-kitab yang telah diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala meliputi kitab suci yang terakhir iaitu Al-Quran, ya. Kita perlu mempercayainya. Dan keempatnya, kita perlu mempercayai segala rasul-rasul ataupun segala yang telah diberi oleh Allah Taala wahyu-wahyu melalui rasul-rasul ini. Dan rasul yang terakhir ialah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita perlu percaya itu, ya. Dan kelimanya, kita perlu mempercayai bahawa adanya hari akhirat, ya, adanya syurga dan neraka akhirat, kita perlu percaya. Dan keenamnya, kita perlu juga mempercayai bahawa segala perkara yang baik dan jahat itu datang dari Allah Subhanahu wa taala. Itu akidah kita kena betul, ya. Kita perlu percaya. Itu satu kategori syariah. Yang keduanya, syariah juga meliputi akhlak. Islam atau mempunyai satu code of ethic ataupun kod akhlak yang tertentu, termasuk akhlak kita berfikir, akhlak kita bercakap, akhlak kita berpakaian. Sebagai contohnya, berpakaian mempunyai satu code of ethic dalam Islam, pakaian untuk lelaki dan juga pakaian untuk perempuan. Itu merupakan akhlak dalam syariah. Dan kategori yang ketiga ialah meliputi segala peraturan atau undang-undang hidup manusia di dunia ini. Pertamanya, mengenai peraturan undang-undang yang berkaitan dengan ibadah. Cara mana kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, meliputi cara mana kita solat, cara mana kita berpuasa, cara mana kita menunaikan haji dan sebagainya. Yang mempunyai sesuatu peraturan yang tertentu. Jika sekiranya kita tidak, maka peraturan-peraturan ini, ibadat kita tidak diterima Allah Subhanahu wa taala. Sebagai contohnya, kita mempunyai sembahyang 5 waktu sehari, dan juga dalam sembahyang itu mempunyai rakaat-rakaat tertentu yang telah ditetapkan Allah Subhanahu wa taala. Daripada kita memula
sembahyang kita dengan takbir Allahu Akbar hingga kita memberi salam, semuanya ada peraturan yang tertentu yang perlu kita patuhi. Itu adalah peraturan yang saya katakan maksudkan peraturan beribadah. Keduanya, peraturan mengenai munakahat, iaitu family law, iaitu cara kita bernikah, berkahwin, juga cara kita membagikan harta kita, iaitu faraid. Itu cuma meliputi di bawah peraturan atau undang-undang syariah aspek family law, ya, munakahat. Dan ketiganya, peraturan mengenai cara kita buat perniagaan, iaitu muamalah, yang telah ditentukan oleh Subhanahu wa Ta'ala, satu peraturan prinsip-prinsip yang tertentu. Sebagai contohnya, apa-apa aktiviti perniagaan kita tidak boleh meliputi aspek unsur mengenai adanya riba. Dalam bahasa Inggeris, whatsoever, howsoever, there shouldn't be any unsur of riba dalam segala perniagaan kita, ya. Dan akhir sekali, peraturan mengenai jinayah atau kriminologi. Islam juga menentukan satu peraturan tertentu untuk menghalang daripada sesuatu berlaku mengenai jinayah, kriminologi dalam Islam, ya. Itu ada 4 kategori undang-undang. Okey, kalau saya rumuskan kembali kategori syariah aktiviti manusia. Pertamanya mengenai akidah, kedua akhlak, ketiga undang-undang berkaitan dengan ibadat, undang-undang nikah kahwin, munakahat, undang-undang perniagaan, muamalat, dan undang-undang mengenai kriminologi jinayat, ya. Itu adalah semua meliputi aktiviti manusia yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Quran dan Sunnah dan juga ijtima' ulama. Dan akhir sekali kita bertanya, apakah sebabnya undang-undang diadakan, ataupun dalam bahasanya, what is the objective of syariah? Apakah matlamat syariah, adanya syariah ini? Telah dikaji dan dipersetujui oleh para alim ulama. Maqasid al-syariah ataupun tujuan utama syariah meliputi 5 perkara penting. Pertamanya, menjaga agama kita. Keduanya, menjaga kehidupan manusia. Ketiganya, menjaga keturunan kita. Keempatnya, menjaga intelek kita. Dan kelimanya, menjaga sumber kejadian. 5 perkara maqasid al-syariah, ataupun dalam bahasa Inggerisnya objective of syariah. Kalau saya cakap dalam bahasa Inggeris, 5 objektif itu iaitu, first, protection of religion, our religion. Second, protections of human life. Thirdly, protections of our intellect. Fourthly, protection of our offspring. And lastly, protections of resources, ya. That is the objective of syariah. Sekarang kita faham apa itu syariah, apa kategori syariah, apa tujuan syariah, dan sumber syariah. Dan segala syariah ini boleh diintegrasikan dalam proses pengurusan. Proses pengurusan seperti mana kita bincangkan meliputi thinking, planning, organizing, leading, and control. Jadi kalau kita integrasikan proses pengurusan itu, proses pengurusan become excellent management. That means satu pengurusan yang unggul, di mana proses pengurusan itu telah ditambah nilaikan atau enhanced by the principle of Islam. We call it Islamic management. Management become Islamic management consisting of Islamic thinking, Islamic planning, Islamic organizing, Islamic leading, and Islamic control, with the objective, maqasid al-syariah, objective of Islam means the protection of religion, protections of our life, protections of our offspring, protections of our
intellect, and lastly, protections of our resources. So these are Islamic management. Jadi masa akan datang saya akan menceritakan lebih detail apa itu maqasid syariah dan juga apakah itu Islamic management. Sekian, terima kasih.